Halo guys, hari ni aku ada ride ke Muar. Dah lama tak buat vlog, rambut pun dah panjang. Cuaca cantik hari ni, jam pukul 5 petang. Aku yang paling awal hari ni RV dekat sini. So aku akan ride dengan geng korang. So tengah tunggu yang lain. Hari ni kereta banyak. Kereta banyak sangat hari ni. Tunggu yang lain dulu lah. Okay, nanti sambung. Okay guys, Assalamualaikum. Selamat petang-petang. Terima kasih saya ucapkan kerana berjaya hadir juga hari ni. Padahal tadi kita dah diuji dengan hujan. Tapi nampaknya ada dah hujan tu, kita lagi tempat lah jadi kan. Okay, so biasa sebelum kita nak jalan ni, semua dah tahu kan, kita lagi mana kan, kita lagi semua. So ramai kawan-kawan yang lagi kecil, sekejap lagi Sumban, Aikro, lepas tu exit tol Takak. So black depan, jangan potong black, PJ last man. Okay, so tadi Dan saya dah bagi sedikit taklimat mana patut kita berhenti semua. So next stop dekat Seremban. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Okay, kita dah sampai checkpoint pertama. Oh, nampaknya perjalanan yang amat pisang. Terlalu banyak kereta. Terlalu banyak kereta. Alamak, ada accident pula sini. Ya Allah, Allahu Akbar. Ada accident tadi. So tak dapat saya nak tunjukkan video tu sebab nanti takut kena strike pula. So kereta banyak ni, memang kena hati-hati lah nampaknya. Okay, so stop pertama kita jumpa ada seorang sungguh sini, Abang Azhar. So kita teruskan perjalanan ke Aikro. Okay, so perjalanan diteruskan. Sekarang pun dah pukul 6.20. Lepas ni kita akan ke arena Aikro untuk mengisi minyak. Okey, doakan perjalanan kami selamat sampai. Bismillahirrahmanirrahim.
kita dah nak sampai ke area Agro. So top up minyak lagi RM5 kot, masih penuh balik. Dan lepas ni kita ikut jalan, kita akan exit ke tangga lepas ni. So mungkin tak ada apa-apa yang menarik sepanjang jalan, so saya tak akan buat on-board lah. Nanti dah sampai sana baru saya on-board, baru saya on camera balik, okay? So kita jumpa nanti sekejap lagi. So kita dah sampai ke destinasi untuk makan malam ni. Tak ada orang nak duduk ke? Apa ni? Mana tu? Pasal ikan baru je dimasak. Tu dia. Ikan bawal. Itu berapa puluh ringgit lah tu. Macam mana nak makan ni? Ikan kembung je, ikan kembung kan? Saya nak ikan kembung kan? Ini kayangan, kita orang kluster kayangan. Ada tak? Tu dah, saya dah nampak tu saya punya. Rezeki saya bang. Baik. Bang, ini makan apa tu? Ikan jenah bang. Ada lagi ke? Terima kasih. Ingat kembali kan? Okey. Ini adalah ikan jenah.